Menjelang pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibarkan Jalur Gemilang 2019 yang dijadual 3 Ogos ini di Melaka, perkhidmatan bas panorama percuma antara yang disediakan kerajaan negeri bagi memastikan sistem pengangkutan ke lokasi acara di Dataran Pahlawan Melaka lancar. Ketua Menteri Adli Zahari berkata sebanyak 10 buah bas akan disediakan pada hari berkenaan. Kesemua bas itu akan beroperasi secara bergilir-gilir di dua lokasi iaitu Pusat Transformasi Bandar UTC dan Stadium Tun Fatimah bermula jam 3 petang hingga 12.15 malam untuk membawa penumpang ke Dataran Pahlawan Bandar Hilir. Perkhidmatan ini disediakan bagi menampung anggaran 30,000 pengunjung yang dijangka hadir. Adli turut menyeru seluruh rakyat Malaysia untuk bersama-sama memeriahkan pelancaran Bulan Kebangsaan berkenaan.